Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Bersama saya lagi, Hafiz Nasir. Hari ini saya ada satu lagi delivery dekat pemain bola sepak Malaysia, iaitu Syahrul Saad. Syahrul Saad ni pernah beli kereta dulu dengan saya. Sebelum ni saya tak ada rekod servis, tak ada rekod untuk buat servis untuk delivery. Sekarang saya dah ada buat rekod. Syahrul Saad ni dah deal dengan saya rasa kereta ni 2 minggu lepas. Dia tengok kereta, saya bawa demo ke Perak. Lepas loan approve, dia terus confirm. Dia bayar full payment kat saya. Kita boleh tengok di kereta dia di bahagian belakang. Di bahagian belakang saya ni, kereta dia ambil ni Toyota Velfire ZG tahun 2015. Full spec lah. Full spec ni bermaksud dia ada 4 kamera, dia ada pre-crash, dia ada sunroof, moonroof, serta dia ada power boot di bahagian belakang. Power door macam biasalah. Di kiri dan kanan dia memang auto, so dia memang ada twin power door. Kereta ni juga terdapat pre-crash di bahagian depan, korang boleh tengok. Pre-crash dia punya sistem dia memang dekat sini dengan sini. Kamera pula memang di bahagian sini. 4 kamera dia ada dekat dia punya telinga. Di cermin kiri dan kanan tu memang ada kamera original dia di bawah, di bahagian bawah dia lah. Jom kita tengok di bahagian dalam dia sikit. Okey semua. Di bahagian dalam dia macam biasa, saya dah pernah bagi tahu korang semua yang full spec ni dia memang ada JBL, 4 kamera dengan pre-crash lah. Sunroof, moonroof macam biasa memang ada. Okey, kita boleh tengok JBL di sini. Dia ada di bahagian atas ni, kita boleh tengok roof monitor dia yang original, dia tak boleh buka secara manual. Serta dia ada 18 speaker kiri dan kanan monitor ni, memang ada speaker. Kalau siapa yang dah biasa berkenaan Velfire ni, dia tahu Alphard ke Velfire ke yang mana model yang ada JBL, dia memang dah dilengkapi dengan 18 speaker serta monitor original. Bila kita nak buka monitor di belakang, kita kena kontrol di bahagian depan ni dahulu untuk buka monitor di belakang secara auto. So boleh tengok ah. Kita tekan ni terus di bahagian belakang dia buka secara auto. Dia memang tak ada tempat untuk buka untuk tekan-tekan memang tak ada. Bahagian steering dia ini pre-crash. Saya akan tunjuk dalam preview nanti. So 4 camera dekat sini. 4 camera dia akan nampak di bahagian sinilah. Saya pun dah ada buat preview pasal dia punya kamera ni nanti. Korang boleh tengok semua video yang saya post nanti. Atas ni pun sama. Dia ada controller untuk power door, untuk power boot, untuk sunroof dan moonroof. Serta lampu lah kita nak buka pintu, tutup pintu secara macam mana kita nak autokan lampu ke pun boleh. Okey, so kita tengok bahagian belakang lah. Di bahagian belakang juga, korang boleh tengok yang macam video sebelum ni, saya dah ada post dekat IG, dekat YouTube pun ada. Jangan lupa tekan button subscribe macam biasa dekat kita punya YouTube. Support kita punya YouTube untuk korang tengok preview lebih banyak kereta nanti saya akan delivery. Seperti Evoque ke kereta-kereta lain pun ada. Okey, di belakang dia, kalau korang tengok Velfire ni ada simbol V6. V6 ni untuk 3.5 sahaja. So, owner di Jepun sana, dia dah tampal satu stiker V6 untuk menampakkan kereta ni lebih cantik lah. Kereta ZG ni juga, kalau korang perasan di bahagian belakang ni, dia takkan ada chrome macam ni. Ini penambahan daripada Jepun lah. Kebanyakan yang saya deliver sebelum ni, memang tak ada yang chrome ni. So, Modelista macam biasa, ini original Modelista. Kalau korang nak beli dekat market, harga dia lebih kurang RM9,000. Yang original Jepun. Kalau Taiwan, dekat 4,000 plus or 3,000 plus something lah. Tengok jenis grade yang korang beli. Di bahagian belakang ni, kalau kita tarik dalam keadaan start, kita terpaksa buka secara manual. Kalau kita nak tutup, semua secara auto sahaja. Korang boleh tengok lah. Nak tutup, buka, kita pun boleh hold. Nampak dia akan auto terbuka, kita hold. Siapa-siapa yang bawa anak kecil tu takut terkepit ke apa-apa, kita boleh guna tangan kita untuk menahan power boot serta power door yang ada. Okey.
Cantik eh. Itu saja untuk setakat ni. Thank you korang yang support Hafiz. Macam biasa, saya punya Facebook, saya punya IG. Korang boleh search lah Facebook macam biasalah. Saya akan taruh nanti dekat saya punya YouTube tu. Lepas tu jangan lupa korang subscribe kita punya YouTube ni ha. Jangan suka-suka je kan. Tengok kan. Dah view, nak beli kereta pun boleh. Roger saya yang tak tahu nak beli kereta, tak tahu nak macam mana nak aturkan dia punya documentation serta dia punya company ataupun background yang tidak baik ke, saya boleh tolong untuk korang betulkan semua detail-detail tu semua. Contact eh kepada pakcik, makcik ataupun datuk-datuk sana di luar sana pun nak tanya pasal kereta pun bolehlah contact-contact saya. Tengok kita punya servis, kita punya condition kereta yang saya berikan kepada klien-klien saya. Okay, thank you so much. Assalamualaikum. Okey semua, kita dah sampai dekat rumah owner dekat area Ipoh, Perak lah kan. So, kita tengah tunggu owner, dia nak ambil baju untuk saya. So, saya dah dapat kasut satu. Ingatkan dapat boot. Dia cakap boot dah simpan kat stadium. So, saya dapat kasut Puma. Syukur Alhamdulillah. Nampak? Depan. Mari tengok. Dapat sikit. Tengok. Original eh. Thank you so much, Harul. Thank you so much. So kita nak jumpa orangnya. Orangnya tengah ambil baju dekat dalam. So wife dia ada di belakang sanalah. Tengah angkat anak semua. Dia pun baru lepas pergi makan tadi. Saya datang mengejut sampai kat dia. So kita tengok. Kita nak buat explanation sikit dekat owner. Okey semua, kita bersama Syahrul Saad. Jom Syahrul masuk sikit. Okey. Assalamualaikum. Thank you so much, Syahrul. Ni kereta yang kedua awak ambil dengan saya, kan? Syukur Alhamdulillah, semua dipermudahkan tau. Saya dengan Syahrul ni dah kontak rasanya lama gak. Jadi kawan gak lah. So, dia hidup rotek ke, hidup insurans pun memang dengan saya. So, ni kereta kedua Syahrul ambil dengan saya, kan? Tapi pendapat Syahrul macam mana, Syahrul? Daripada first sampai kedua, ada masalah tak kereta awak ambil dengan saya ni, Syahrul? Ada, Alhamdulillah. Okey semua. Okay. Puas hatilah. Senang pun senang kan. So tak ada masalah. Okey. Happy sangat. Okey. So nak tanya Syahrul juga, kalau kawan-kawan yang kat luar sana yang main bola ke tak main bola ke, yang peminat awak ke, boleh promote tak untuk saya? Untuk dia orang beli dengan saya ke, macam mana tu? Boleh boleh, tak ada masalah. Saya rasa dengan Hafiz ni sangat senang lah. Kalau nak berikan pun mudah. Komitmen pun 100%. Kalau kita tanya apa, takkan pernah tak jawab lah. Okey. So kalau nak ambil kereta, bolehlah Roger Peace. Memang sangat terbaiklah. Okay, thank you so much.